Hai geng, okay, so hari ni kita ada dua training board. Board ni made in Aiszzy Electronics tau. Tengok ni, ni logo Aiszzy Electronics. Kita design tau sendiri dekat kedai ni. So board yang pertama ni nama dia Arduino training board. Tengok sini, Arduino. Okay, kepada korang yang nak belajar basic elektronik dan juga basic coding, boleh bermula daripada Arduino training board ni tau. So ni board ni version kedua. So version pertama kita orang dah sold out tau. So terima kasih tau kepada korang yang beli board kita orang version pertama. Thank you so much. Next, kita ada IoT training board. Kepada korang luar sana yang nak start belajar IoT, boleh start pada IoT training board ni tau. Korang akan belajar macam mana nak connectkan komponen ni ke internet. Harga kedua-dua board ni tengah harga promosi tau. Untuk Arduino training board ni harga dia RM399. Kalau IoT training board ni harga dia RM289. Macam mana nak beli? Korang pergilah SHOPEE kita orang. Stok terhad tau geng. Cepat-cepat beli dekat SHOPEE Aiszzy. Okay geng, itu saja. Bye.